Sekiranya nak tahu cara buat duit online, revalifikasi dan juga info digital, pastikan anda tekan butang subscribe dan butang loceng, okey? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Daikal. Hari ini saya nak kongsikan cara macam mana kita nak beli barang daripada aplikasi Carousell. So, anda boleh install Carousell ini secara percuma di App Store ataupun di Google Play Store. So, bila anda dah install, anda tekan open ya. So, sebenarnya Carousell ni lebih kepada macam kebanyakannya lah untuk orang ataupun beli barang terpakai ataupun menjual barang-barang terpakai lah. Ada juga barang baru tapi kebanyakannya adalah barang-barang terpakai lah, untuk memudahkan orang seperti orang biasa seperti kita, consumer, pelanggan, untuk selain daripada membeli boleh juga menjual lah. Okay, dalam video kali ini kita fokus untuk membeli. Di video akan datang mungkin saya akan terangkan macam mana untuk jual barang di Carousell ni lah. Okay, inilah aplikasi Carousell. Paparan utama, anda boleh daftar secara percuma dengan menggunakan Facebook ataupun Google Play. Macam ni saya guna Google Play. Dan ni sebenarnya saya dah lama dah menggunakan Carousell ni, cuma saya tak aktif lah menggunakan Carousell ni. So sekarang dia ada banyak promotion jugalah, anda boleh tengok. So kita fokus untuk beli barang, okay? Setelah lama saya godek-godek aplikasi Carousell ni, hari ni saya tahu saya nak beli apa. So saya cadang untuk beli 2-tier spice rack ni untuk letak kat dapur lah. Okay, terbaik anda perlu buat comparison lah antara Shopee ke Lazada ke untuk tentukan harga mana satu yang paling baik lah. Tapi untuk kali ni saya tak buat comparison pun, saya nak terus beli je. So boleh tengok foto. So inilah foto dia. So the bag. So kat sini dia akan ada cakap getting this mailing or and delivery. So ini harga termasuk kos penghantaran, dan kalau dia COD dia akan tulis meet kat mana lah, macam tu dia tulis. Okey, kita beli ni. So make offer. Edit offer. 60 boleh 60. Yes. Okay. Okay, selepas tunggu reply daripada seller, so kita akan nampak dia accepted offer RM60 untuk barang yang saya nak beli, iaitu 2-tier spice rack ni dekat Carousell. So dia kata congratulations, you make a deal. So dia kata saya chat lah macam mana untuk pembayaran ataupun exchange. Sebab kat sini dia kata dia akan hantar by post. Kalau yang COD, anda perlu confirmkan balik dia punya COD, tempat COD. Sebab walaupun ada dekat dia punya list item tu kat mana COD, tapi ada lebih baik anda tanya lah kat mana nak COD. So macam ni saya akan tanya macam mana cara buat payment. So dia akan bagi maklumat pembayaran lah macam biasa. So saya nak buat pembayaran dulu, lepas tu saya akan reply dia berkenaan dengan nama, address dan phone number lah. Okay, saya tunjukkan satu contoh item yang COD pula ya. Kalau COD kat macam mana, contoh macam ni COD ke tak saya tak ingat dah ni. Okay, contoh macam ni, dia kata getting this meet up kat Melaka, kat Melaka Central ataupun kat Muar lah. Macam tu maksudnya, kalau saya nak beli, saya akan kena COD lah, COD di Melaka ataupun dekat Muar. So contoh yang untuk COD lah. Sama juga, dia sebenarnya Carousell lebih kepada macam platform untuk kita buat chatting dan listing lah untuk barang-barang yang kita tak guna ataupun barang yang second hand yang kita dah tak guna, kita boleh listkan di Carousell untuk orang lain beli. So bila orang nak beli tu, dia lebih kepada macam manual juga, dia bukannya auto pembayaran online ke apa. Sama ada anda guna online banking tapi secara manual lah, bukan melalui Carousell, ataupun anda boleh secara COD je lah. Tapi untuk barang-barang mahal, contoh macam kamera ataupun barang-barang lain, komputer ataupun yang lebih daripada, pada saya lebih daripada 500 ke beberapa ratus, saya rasa better anda untuk meet up lah ataupun COD. Dan pastikan bila anda pergi COD tu, pergi berdua lah, jangan pergi bersorangan, sebab takut kalau ada apa-apa berlaku pun bahaya juga. So pastikan anda pergi berdua dan ada kawan lah. So at least kalau apa-apa anda ada backup lah.
Sebab Carousell ni dia ada kebarangkalian untuk penipuan berlaku, sebab ada dia pembayaran di luar apa, di luar Carousell kan. Sebab dia lebih kepada macam mudah.my lah, maksudnya dia hanya platform untuk pengiklanan lah. Okey, tu saya dari saya, cara macam mana untuk buat pembelian di Carousell. Sebab macam ni, saya accepted, lepas ni saya bayar, lepas tu just maklumkan je, lepas tu nanti akan post kepada saya lah, macam dekat mudah.my jugalah. Okey, itu saja dari saya. Juga ada apa-apa persoalan, boleh je tekan dalam komen, dan jangan lupa untuk subscribe YouTube channel saya. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.